Okay, untuk skru lama ni pula, kita nak buka memang tak boleh lah. Kalau yang ni mungkin boleh buka, tapi yang dekat belakang-belakang tu, kalau kita tengok dekat belakang sana, memang tak boleh lah nak buka. Ini pun sama. Sini boleh lah satu, dekat belakang memang payahlah nak buka. Melainkan kalau buka siling ni, baru boleh buka skru. Jadi apa yang kita boleh buat ni, kita tak payah buka skru ni, kita pasang je. Kita tekan plaster siling ni dan sambil kita ikat skru baru. Nampak? Tak timbul skru ni.